Assalamualaikum dan salam hormat. Bersama saya, Abang Muazli Abang Abdul Samad dalam Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 17 Jun. Sarawak menyasarkan untuk memberi 50,000 dos suntikan vaksin dalam tempoh sehari. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping yakin sasaran itu dapat dicapai dengan pertambahan pusat pemberian vaksin PPV serta penyediaan logistik ke kawasan luar bandar. Seluruh negeri Sarawak, kita telah membuat beberapa adjustment mengikut kehendak tempat-tempat masing-masing. Khususnya di luar bandar, kalau kita tambahkan pusat vaksinasi dan juga kita go agresif, we want to have a target of 50,000 a day. Datuk Petinggi Abang Johari berkata demikian selepas membuat lawatan ke pusat pemberian vaksin PPV University Malaysia Sarawak, UNIMAS di Kota Samarahan. Beliau turut membuat lawatan singkat ke PPV Pusat Perubatan Normah Petrajaya yang mula beroperasi pada Isnin lepas yang menerima sejumlah 1,000 penerima vaksin sehari. Dalam pada itu, Sarawak mengulangi komitmennya melindungi nyawa rakyat dengan mempercepat program vaksinasi. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Dato' Dr. Sim Kui Hian berkata, dengan jumlah kes jangkitan yang masih tinggi di Sarawak, semakin ramai komuniti perubatan turun padang menyahut seruan kerajaan itu. All the volunteer doctors who ada klinik di sini, klinik hospital di sana, medical background, tapi mereka mau tolong, because mereka they are not part of the national program. Malah program vaksinasi di Kuching sejak beberapa hari lepas juga menyaksikan para penerima turut dipanggil sehingga keliwat malam bagi memastikan seramai mungkin divaksin. Tidaknya lagi Selasa lepas menyaksikan seramai 45,000 rakyat Sarawak disuntik vaksin dari 150,000 jumlah penerima di seluruh negara. Beliau ditemui RTM semasa meninjau proses vaksinasi barisan hadapan kumpulan pengamal media di Kuching semalam. Bagi pengamal media, panggilan janji temu vaksin terbabit memberi kelegaan untuk menjalankan tugas di lapangan. Waktu tu mun saya dah vaksin memang susah kerja sebab kita susah nak pergi outstation, kita nak mapat orang pun susah juga. I used that we've been waiting like quite long despite we have to cover functions outside as well, so I think I'm sure that all the reporters will feel much better. Sementara itu, kepantasan Sarawak memberikan suntikan vaksin kepada rakyat tidak lain tidak bukan adalah demi mengutamakan nyawa rakyat. Datuk Dr. Si menegaskan ini bukanlah masa yang sesuai untuk mana-mana pihak mempersoal perkara tersebut memandangkan kes harian Sarawak kerap berada dalam senarai tertinggi di Malaysia. Those people who are cynical, I want to tell them that stop playing politics. At this point on time, people are dying. Yeah, our hospitals are full. Justru menurut beliau, usaha kerajaan mempercepat vaksin untuk rakyat ketika ini signifikan dan tidak perlu dipersoalkan kerana situasi kini yang kian membimbangkan. Ditemui RTM di Klinik Kesihatan Batu Kawah, Kuching, jelas beliau lagi, mempercepat proses penvaksinan tersebut tidak sama sekali berkait dengan hal pilihan raya negeri, sebaliknya tanggungjawab kerajaan dalam memastikan keselamatan rakyat terjamin dalam mendepani pandemik ini. Setakat ini, seramai 390,281 rakyat Sarawak telah divaksin bersamaan dengan 19% populasinya. Penubuhan Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Sarawak Sibuti memberi banyak manfaat buat penduduk khasnya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bekenu. Ia terletak di Pekan Bekenu kira-kira 50 minit dari Bandarai Miri. Wartawan Catherine Igang telah menyediakan laporan mengenainya. Kita saksikan. Terletak di kawasan luar bandar Miri, RTC Sarawak Sibuti terus berkembang maju sejak pembukaannya tahun 2015 dalam memudahkan urusan harian penduduk di Bekenu dan sekitarnya. Berkunjung bersama dengan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bekenu, Datuk Rozi Yunus ke Pekan Bekenu memberi peluang kru kami merakam perkembangan terkini RTC Sarawak Sibuti yang terus beroperasi secara ketat dengan prosedur operasi
standard akibat pandemik COVID-19 masa ini. Dato' Rozi yang juga Menteri Muda, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak berkongsi bahawa ruangan di RTC itu dimanfaatkan sebaiknya dan dibahagi sama rata dari segi ruang kepada semua pihak, khususnya penjaja-penjaja kecil dan agensi swasta serta jabatan kerajaan yang ditempatkan di lokasi berkenaan. Tambah beliau, terdapat 3 buah tamu di pusat tersebut, iaitu tamu basah menjual ikan, daging, ayam, tamu sayur dan tamu menjual makanan dan minuman serta 8 buah pejabat agensi swasta dan kerajaan. Di antaranya kalau kita lihat, kita ada klinik pergigian, ada MPOB, ya, dan selain daripada itu ada juga jabatan kebajikan yang sentiasa berurus dengan masyarakat, ya. Jadi banyak agensi pekerjaan kita berada di bawah satu bumbung. Ianya memberi manfaat yang sangat besar terutama kepada kita rakyat. Menurut pegawai daerah Subis, Jamali Busri, kewujudan pusat itu banyak membantu kira-kira 63,000 penduduk di daerah Subis termasuk Bekenu yang rata-rata penduduknya terlibat dalam sektor peladangan dan perniagaan secara kecil-kecilan. Kita juga telah menikmati banyak kejayaan dari segi sosioekonomi, di mana kita melihat penglibatan secara aktif masyarakat di kawasan ini dalam bidang-bidang perniagaan secara kecil khususnya. Seperti mana yang kita dapat lihat di RTC ini, di mana ramai penduduk kita, terutamanya daripada golongan wanita yang terlibat dalam bidang keusahawanan. Manakala Pengerusi Jawatan Kuasa Peniaga dan Penjaja Kecil Bekenu, Jafri Abdullah pula bersyukur dan menzahirkan rasa terima kasih atas inisiatif kerajaan menyediakan pusat RTC Sarawak Sibuti ini kerana ianya berupaya menyediakan peluang untuk penduduk mencari dan menambah sumber pendapatan mereka. Betullah, peneluhan jawatan kuasa, iaitu jawatan kuasa peniaga dan penjaja kecil Bekenu ditubuhkan untuk penyelenggaraan semua kemudahan, mana yang kurang, mana yang dapat dibantu, pihak kami akan membuat bantuan berupa nasihat dan kami berpandukan kepada arahan daripada pihak majlis daerah Subis. Menurut beliau, hasil pendapatan peniaga di RTC Sarawak Sibuti pernah mencecah 2.094 juta ringgit pada tahun 2018 sebelum menurun pada 756 ribu ringgit pada tahun 2019, 733 ribu ringgit pada tahun 2020. Disebabkan pusat itu sering dikunjungi pengunjung dari dalam dan luar Bekenu, termasuk dari Kuching, Sibu, Bintulu, Limbang, malah negara jiran Brunei Darussalam sebelum Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan sejak bulan Mac tahun 2020. Dirasmikan pada 1 Mei 2016, RTC Sarawak Sibuti ini adalah satu usaha transformasi luar bandar bagi memastikan tiada yang tercicir daripada pembangunan arus perdana negara ini. Sejak beroperasi pada tahun 2015, Pusat Transformasi Luar Bandar Sarawak Sibuti ini telah banyak membantu penduduk kawasan Bekenu serta sekitarnya memudahkan urusan harian mereka berikutan pelbagai agensi kerajaan ditempatkan di bawah satu bangunan serta kedai-kedai dan tamu untuk membantu penduduk meningkatkan sosioekonomi mereka. Catherine Igang, Miri Sarawak untuk RTM. Festival Music Ikonik Sarawak, Festival Music Hutan Hujan Sedunia, RWMF, akan kembali menemui peminatnya tahun ini secara maya. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, peminat RWMF boleh menonton festival muzik tersebut yang akan diadakan secara virtual pada 18 hingga 20 Jun ini menerusi laman rasmi RWMF di www.rwmf.net. Festival akan bermula pukul 6 hingga 7.30 malam selama 3 hari tersebut dan pendaftaran adalah percuma.
Bercakap dalam sidang media di Kuching mengenai RWMF 2021, beliau berkata setakat ini seramai 12,400 orang telah berdaftar di platform RWMF tersebut dan menjangkakan jumlah itu akan terus meningkat kerana ia bakal menemui peminatnya di seluruh dunia. Jelasnya, menerusi pentas virtual tersebut, orang ramai boleh menonton persembahan, temubual dan imbauan RWMF terdahulu sepanjang 90 minit acara itu berlangsung. RWMF 2021 antara lain akan mempersembahkan artis tempatan seperti Alena Murang, Kemada, Sang Rawi, Matthew Ngau, Art Adau dan juara World Championship of Performing Arts Tuku Kame. Menurut Dato' Abdul Karim, mengadakan RWMF serta Festival Jazz Borneo secara virtual bukan sahaja merupakan langkah praktikal, namun ia merupakan peluang untuk menerokai pendekatan baharu dalam mempromosi festival ikonik Sarawak itu. We look forward to engaging with our local audience and showing those who have never had the opportunity to watch and see Rainforest World Music Festival before. What an amazing platform it is for Sarawakian music and for world music at large. Menyentuh mengenai Festival Jazz Borneo pula, beliau berkata festival itu boleh ditonton di www.jazzborneo.com bermula 25 hingga 27 Jun ini pada pukul 6 petang hingga 7.30 malam. Tahun ini, festival tersebut akan mengetengahkan artis seperti Clinton Jerome Chua, Oha Soul Band, Nisa Adina, Ta'adan dan Prince of Borneo, Pit Kalang. Sekian berita pagi Sarawak. Saya Abang Muazli Abang Abdul Samad. Jaga diri. Salam hormat.